Ya, Assalamualaikum, selamat datang ke channel Das Video. Guys, saya kawin saya kan. Ada kawan dari Klate. Kawin kecek Klate sikit-sikit lah. Kawin nak tanya. Nak tanya demo kenapa kerja laut. Assalamualaikum boh. Waalaikumsalam. Oh mana boh? Kita ni asal Kuantan sebenarnya. Tapi kak dia suruhnya kita kecek Klate. Tak apa, kita royak wui ya. Okey. Kan tu? Berapa lama kerja? Kita ni kerja offshore ni tak ada lama mana. Baru 8 tahun je. Lama tu 8 tahun. 8 tahun. Jadi tak kerja... kita umur 22. Oh, muda lagi 22. Okey. Memang nak kerja laut ke, kebetulan ke, apa ke, cita-cita ke dari sekolah tulis dalam buku tu? Ke lagu mana? Benarnya kebetulan je benarnya. Mula asal kita kerja kilang ni. Oi, Mula asal kita kerja kilang elektronik. jadi kalau elektronik setahun je. Setahun kita berhenti. Duduk mak ayah tanggung. Setahun. Lepas kita pergi saja-saja lagi interview kat. Boleh rezeki. Alhamdulillah. Kekal sampai lah ni. Alhamdulillah, syukur. Alhamdulillah. Okey, soalan seterusnya. Mari ke sini dari Klate. Mari Sarawak. Jadi macam mana perjalanan tu? Cuba sedikit. Kita letak di Kuantan sebenarnya, Kuantan Pahang. Oh. Kita letak Kuantan sebenarnya. Lepas tu daripada Kuantan kak tak ada tiket nak mari sini. Kita dah kereta sendiri. Tepuh 2 blok tu. Banyak ada surat lah. Pas kita ada surat lah. Banyak blok lah kita tepuhnya. Tepuh. Pas sampai airport kak. Pakai kereta semua. Mari naik airport biasa. Por kapal naik flight pakai Selipar. Pakai Selipar je kita. Muka PKP kak. Belah sikit. Ada apa? Sampai sini kak kita pun kena tahan lah masuk penjara KKM. Kurung kita ni sikit 4 kilo. Turun sikit 4 kilo. 2 minggu 2 minggu KKM. Sebelum masuk ke laut kena 2 minggu lagi. Belum masuk ke laut tu kita kena kuarantin 2 minggu tu. Dekat ayat Kapal, Imperial Hotel. Kalau nak pergi mana? Tengok TV, tengok dinding. Tengok TV, tengok dinding. Sumak molek oyak. Aduh. Pas 2 minggu rasa bebas lalu lah kita. Sampailah sini. Alhamdulillah. Baru rasa nikmat makan tu. Ni nampak ni. Alhamdulillah. Ni nampak ni. Menong ni. Menong ni. Tu lah sebab sedikit lah. Kawin tak pandai nak kecek Klate ni. Kawin orang Sarawak. Tapi boleh. Sikit-sikit. Kalau salah jangan kecah jangan marah boleh Jangan salah minta maaf lah dah. Minta maaf Kurang. Jadi soalan terakhir. Ada lagi. Ucapan untuk orang apa-apa siapa yang nak berminat untuk kerja offshore ni ke apa? Ucapan siapa yang berminat nak kerja offshore ni kita ya mentaliti tu nak kena kuat lah. Moga kat sini tak ada siapa-siapa. Kita dikelilingi oleh sains-sains yang duduk atas ni je. Tengok. Tak ada siapa-siapa. Tengok. Tak ada anak bini, tak ada family, tak ada apa. Belum kan? Inilah belum lagi. Alhamdulillah. Inilah family kita, sinilah sains kita. Maknanya. Boleh? Boleh. Boleh. Terima kasih.